Oh iya, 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 iya. Oh, piang gerok mawe. Oh iya, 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 iya. Kamera nih, Rekam. tengok kamera gitu dong. Mantap. Aduh. Ulah kucing dan tuh. Ini gue turun gitu kan, Mbak. Iya. Apa ketonnya? Apa ketonnya? Siram banget.
Burung. Gila. Apa? Iya bu, nyono ngatuk kok. Iya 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 iya. Mantap. Ngeri gawa-gawa. Apa perasan ya? Uli. Iya iya iya. Boleh. Apa keton sih?